Kena balik. Ambil balik. Popol geram tu. Dia buat dia tak tengok tu. Tak minta maaf. Oh.
Buat apa tu? Motor ni mana motor ni nak? Jual apa hari ni? Tinggi je, pergi belakang je boleh ambil sweet. Betul lah, Popol injet lah. Aku dah agak dulu. Sudah nak. Sudah nak.
Dia balik esok. Tak ada. Kau ni dua ada ambil. Dah ambil. Ha? Tak ada, aku dah ambil dah. Dua main banyak je. Buat elok-elok je. Ha, tu hujung tu pun. Hujung tu pun. Yang tegak dua tu. Dia ambil bola kat dalam tu bol. Di firman tu. Jong. Firman tu. Firman. Main dua set mah? Oh, dua set dah. Masih dua set. Jom tak ada, jom main dua bro. Thank you.
kamu. Lajulah depan. Ada. Ha? Kalau mau rabat. Hahaha.
Thank you.